Adik dah tidur. Ni sofa bed ke bed? Dia kata sofa bed. Eh, baik ke? Tinggi lah cerita. Ni besok pagi pun. Obi, jangan meripik eh. Ya. Obi, stop bi. Jangan buka sini. Jangan nak tengok. Tak boleh, tengok pedalam je. Buka sikit dekat. Tak boleh. Nak keluarkan ni lah ya. Tak boleh. Oi, tak boleh. Eh, mesti video dia.